bersyukur kepada Allah SWT kerana program Majlis Anugerah Cemerlang hari ini yang dirasmikan oleh Yang Berhormat Menteri Besar Pahang melalui wakilnya iaitu Tuan Haji Azmi, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Pahang, berjalan lancar, syukur Alhamdulillah. Dan majlis ini merupakan majlis yang berprestij bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Rahman Talib ataupun SMAT, sekolah berprestasi tinggi yang kita buat khusus untuk menghargai pelajar yang cemerlang, pencapaian dalam kursus dalaman, SPN, STPM, termasuk yang aktif dalam bidang kurikulum sasiah dan sebagainya lagi. Dan mereka ialah pelajar ABC, anak baik lagi cerdik. Okay, bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Pahang merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak sekolah, khususnya kepada pengetua Tuan Haji Mat Ibrahim, kerana telah mengaturkan satu program anugerah Semak Gemilang ini sebagai salah satu daripada menzahirkan pengiktirafan kepada kemenjadian murid. Sudah tentu kami di JPM merasa teruja dan merakamkan setinggi penghargaan kerana SMAT telah berfungsi dengan begitu hebat, dapat menterjemahkan segala dasar dari segi kementerian untuk membentuk dalam konteks pendidikan berkualiti, insan terdidik negara sejahtera.